Hai selamat hari raya. Hari ini saja kita turun padang 14 hospital di beberapa negeri di Malaysia. Selalu apa perasaan kerja pada raya ni? Sedih ada raya. Sebab tak dapat nak balik kampung. Pagi tadi kita di Kajang. Dan tengah hari ini kita di Hospital Sungai Buloh pula dengan rakan-rakan kita daripada Atana Asparia di Sri Petaling. Sama saya juga dengan Ron, rakan-rakan juga daripada Atana yang lain. Kami memberi pack makan raya sebanyak 1,000 pack di frontliners untuk frontliners di hospital ini. Very blessed, very feel very honored, and we thank all our contributors for their good, you know, thoughts and good on this beautiful day. Hai selamat hari raya, kami semua ucapkan. Terima kasih PMP dan Atana. Okay, itu dia kami di lokasi seterusnya di Hospital Polikson. Jangan segan.